السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Saudara Nabi Dr. Mahdi Syarudin, ikhwati billah, muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, kita menyambung kembali kepada tafsir surah As-Saffat pada ayat 194 hingga berikutnya. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ. Dan tidak ada satu pun di antara kami melainkan memiliki kedudukan yang tertentu, dan sungguhnya kami benar-benar bersaf-saf, dan sungguhnya kami benar-benar adalah para pentasbih kepada Allah SWT. Jadi ayat lalu membuktikan tentang kuasa Allah dan kesuciannya dari segala kekurangan serta kepercayaan sesat kaum musyrikun. Ini ayat yang kita bincangkan menggambarkan pula sifat para malaikat ataupun hamba-hamba Allah yang dipilih olehnya dari riwayat yang lain mengikut keterangan setengah para ulama tafsir, tuan-tuan. Dan mereka ni berkata, kami adalah hamba-hamba Allah yang taat, dan tidak ada seorang pun antara kami melainkan memiliki kedudukan yang tertentu. Tak ada seorang pun antara kami yang mampu melempasinya, dan tak ada pun yang dapat melanggarnya. Tapi kami adalah makhluk yang benar-benar bersaf-saf, berbaris, beribadah, menunaikan perintah Allah SWT. Kami adalah benar-benar orang yang rajin bertasbih kepada Allah SWT, sentiasa menyucikan Allah daripada sifat yang tidak wajar dinisbahkan kepadanya. Bukankah kamu wahai orang-orang kafir? Bukan kamu wahai orang kafir yang dinamakan sebagai musabbihun. Jadi ramai para ulama memahami ayat ini merupakan ucapan para malaikat, mana mereka mengaitkan ayat ini, tuan-tuan, dengan awal surah yang telah kita bincangkan dulu, As-Saffati Saffa. Sumpah Allah SWT terhadap para malaikat yang merupakan makhluk dijadikan olehnya sebagai membuktikan kekuasaannya yang mutlak. Tuan-tuan yang rahmati dan dikasihi sekalian, jadi Ibn Ashur memahami ayat ini sebagai berkaitan dengan malaikat. Banyak ayat yang menceritakan tentang sifat dan sikap para malaikat. Hadis-hadis pun ada banyak, pernah kita bincangkan dahulu. Dan Nabi Muhammad SAW pun antara riwayat menunjukkan ketika membaca ayat ini, baginda memerintahkan para sahabat meluruskan saf dan bersabda, Nabi telah pun bersabda kepada mereka, mengingatkan mereka, mengapa kamu ni tidak berbaris macam saf para malaikat? Mengapa kamu tidak berbaris seperti mana berbarisnya para malaikat? Malaikat ni sifat mereka amat taat, amat patuh pada perintah Allah SWT. Mengapa kamu tidak beratur seperti mana kama tasiful malaika inda rabbihim? Qala yuqimuna as-sufuf al-muqaddimah wa yatarasawna fi as-saffi. Nabi ni bila nak sembahyang, Nabi mengingatkan para sahabat. Sebagai contohnya satu hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bahawa Nabi bersabda, "I'tadilu fi sufufikum wa tarasu fa inni arakum min wara'i." Nabi bersabda kepada para sahabat, "Tarasu, i'tadilu." Berbaris betul-betul dalam saf. Sungguhnya aku melihat kamu daripada belakang ini. Sampailah para sahabat ni bila mereka beratur dalam saf sembahyang, bahu seorang saling kena pada yang lain, sampai yang lusuh pada pakaian seorang sahabat adalah pada bahunya, kerana begitu rapat mereka dalam salat satu sama lain, merapatkan bahu mereka, merapatkan kaki mereka di antara satu sama lain. Untuk yang rahmati dan dikasihi sekalian, ada banyak hadis yang menunjukkan pada perkara ini, iaitu malaikat dimasukkan oleh Allah SWT. Wa inna lanahnu as-safun, so kami benar-benar bersaf-saf, kami berdiri bersaf-saf dalam ketaatan sebagaimana dijelaskan pada awal firman Allah dalam surah As-Saffat, As-Saffat.
Abu Nadrah berkata, apabila iqamah telah pun dikumandangkan, Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu akan menghadap pada jemaahnya sambil berkata, luruskan saf, tegakkan dalam diri, tegaklah dalam diri. Allah mengkehendaki agar kalian mengikuti kebiasaan yang baik yang ada pada malaikat. Lalu Sayyidina Umar akan baca ayat ini, wa inna lanahnu safun, kami benar-benar bersaf-saf. Bahkan Sayyidina Umar lebih lagi, dia akan berkata kepada berdiri dan sahabat ini, wahai fulan, ke belakang sikit, wahai fulan, ke depan sikit. Kemudian barulah Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu akan bertakbir memulakan salat yang diimamkan itu. Asar ini ada disebut oleh Ibn Abi Hatim dan juga Ibn Jari yang tafsir masing-masing. Dalam Sahih Muslim, boleh tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, diriwayatkan daripada Hudzaifah radhiyallahu anhu bahawa Nabi pernah bersabda, fuddilna 'alan nasi bi thalathin, fuddilna 'alan nasi bi thalath, ju'ilat suhubuna ka suhubil malaika wa ju'ilat lana al-ardu masjidan wa turbatuha tahura. Dalam hadis sahih ini Nabi telah bersabda, kami diberikan kelebihan daripada umat-umat yang terdahulu dalam 3 perkara. Yang pertama, saf kita dijadikan seperti saf para malaikat. Yang kedua, semua tanah di muka bumi ini adalah bersih untuk kita salat padanya. Dan debu diberikan keringanan kepada kita bila tidak ada air, boleh digunakan untuk tayamum. Dulu dalam umat yang Nabi-Nabi yang lampau tidak ada kebenaran ini. Cuma dalam Islam diberikan kemudahan bagi yang tidak mendapat air, faqidul ma', yang tidak ada air, maka boleh menggunakan habbatut tayammum, sa'idan tayyibah, menggunakan debu-debu yang halus yang bersih ini dengan cara yang tertentu. Ia mengambil tempat wuduk dengan air. Wa inna lanahnul musabbihun, sungguhnya kamilah yang benar-benar bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamilah yang buat saf-saf, kemudian kami bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah tabaraka wa taala memujinya, menyucikannya, membersihkannya dari segala bentuk yang sifat-sifat tercela dan juga kekurangan yang kamu wahai musyrikun nisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi as-safun ini orang yang berbaris teratur dalam salat. Ini setengah pandangan yang lain pula tuan-tuan. Musabbihun, orang yang mensucikan Allah SWT dari segala sifat yang tidak layak baginya. Imam Malik menyatakan bahawa asalnya para sahabat ni sembahyang barisan mereka tidak teratur. Tapi setelah turunnya ayat ini yang memuji para malaikat, wa inna lanahnu safun, maka Nabi telah merintahkan mereka untuk beratur dalam salat yang mereka kerjakan. Kemudian ayat berikutnya, wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikra min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin fakafaru bihi fasawfa ya'lamun. Ayat 167 ni tuan-tuan. Sesungguhnya mereka benar-benar akan berkata, kalaulah kiranya di sisi kami ada sebuah kitab dari kitab-kitab yang diturunkan kepada orang terdahulu, benar-benarlah kami akan jadi hamba Allah yang dibersihkan daripada dosa. Tetapi mereka mengingkari Al-Quran, maka kelak mereka akan mengetahui tentang bahaya ingkarnya mereka itu. Jadi golongan musyrikun ni tuan-tuan, mereka pernah berangan-angan sebelum kedatangan wahyu Muhammad, sekiranya ada orang yang mengingatkan mereka tentang perintah Allah dan perkara-perkara yang terdapat di alam gaib yang kami tidak tahu, perkara ghaibiyat sam'iyat ini, mereka bercita-cita turun kepada mereka terlebih dahulu. Mengapa pula turun kepada Muhammad ini? Laula unzila hadzal Quran ala rajulin min al-qaryatayn azim. Mereka pernah mengatakan, kan banyak kalau Quran turun bukan kepada Muhammad, turun kepada salah seorang daripada dua lelaki yang terhormat di kalangan kita. Sama yang juga dengan surah Fatir bila Allah gambarkan tuan, wa aqsamu billahi jahda imanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihdal umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Mereka bersumpah dengan Allah dengan sekuat-kuatnya, kalaulah datang kepada mereka seorang peringatan, nescaya mereka akan mendapat petunjuk daripada salah satu umat-umat yang lain. Tapi tak kala datang kepada mereka pemberi peringatan, iaitu Nabi Muhammad SAW, maka kedatangan Nabi ini tidak menambah kepada mereka, melainkan jauh di mereka dari kebenaran itu. Tuan-tuan dimulakan saya, sama lah juga dengan kata-kata yang Allah gambarkan sikap mereka di surah Al-An'am, an taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alaina laula unzila alaina al-kitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmah
faman adlamu man kadzdzaba biayati llahi wa salafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'al azab bima kanu yasdifun. Kami turunkan Quran agar kamu sekalian tidak akan mengatakan bahawa kitab itu hanya diturunkan kepada dua golongan sahaja sebelum kami, dan sungguhnya kami tidak memperhatikan apa yang mereka baca. Atau agar kamu sekalian tidak mengatakan sungguhnya jika kitab itu diturunkan kepada kami, tentulah kami lebih mendapat petunjuk dari mereka. Sungguhnya telah datang kepada kamu keterangan yang nyata dari Rabbmu, petunjuk dan rahmat. Maka siapakah yang lebih zalim daripada orang yang mendustakan ayat Allah dan berpaling daripadanya? Kelak kami akan beri balasan kepada orang yang paling daripada ayat kami yang sisaan yang buruk disebabkan mereka selalu berpaling. Jadi golongan musyrikun ni tuan-tuan yang dimiliki sekalian, Allah menjelaskan tentang sikap para malaikat dan juga hamba-hamba pilihan Allah yang sungguh berlawanan dengan sikap musyrikun itu. Jadi golongan musyrikun itu bersikap keras, menolak bimbingan, peringatan yang Allah turunkan, bahkan mendustakan para rasul. Kemudian mereka mengatakan, kalaulah kami dapat menjadi hamba Allah yang terpilih, menjadi Nabi, utusan itu mengapalah tak turun kepada kami. Sebenarnya peringatan dan kitab yang mereka harapkan itu telah datang pada zaman itu, bahkan lebih hebat dan sempurna daripada apa yang mereka harapkan, iaitu kedatangan Al-Quran ini sendiri dan Nabi Muhammad SAW yang mereka pun gelar Al-Amin. Gelaran Al-Amin itu bukannya Nabi Muhammad yang wujudkan sendiri tuan-tuan, tapi gelaran yang mereka sendiri berikan bagi menampakkan ketinggian akhlak Nabi Muhammad SAW di atas pilihan mereka sendiri. Gelaran yang mereka berikan sendiri, tapi mereka mengabaikan. Sehingga kerana pengabaian itu, mereka pada hakikatnya telah kufur dan mungkir janji kepada Allah SWT. Maka kelak mereka akan mengetahui sebab kekufuran dan keingkaran itu. Huruf waw pada awal surah wa in kanu la yaqulun, dalam ayat ni tuan-tuan, dia kita boleh fahami dia dalam bentuk wawul hal ataupun dalam bentuk dan. Kalau kita memahaminya seperti ini, maka dia tidak berkaitan langsung dengan ayat sebelum tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, tapi dia menguraikan keburukan lain daripada sikap musyrikun. Dia jadi waw ataf di sini, sikap mereka terhadap Quran setelah mereka dikecam dengan penyifatan mereka terhadap Allah SWT dengan sifat-sifat yang tidak layak baginya, bagi zatnya. Dan di samping kepercayaan buruk mereka, mereka juga mendustakan Quran. Sesungguhnya mereka benar-benar berkata, kalaulah datang peringatan daripada Allah SWT seperti mana diberikan kepada orang terdahulu, kitab Taurat, kitab Injil, mereka menafikan kehebatan Quran. Dia nak menolak Al-Quran, Quran itu hebat, maka dicuba bandingkan dengan kitab-kitab terdahulu. Walhal mereka semua sedia maklum bahawa Quran diturunkan kepada Nabi yang pernah mendapat julukan nama istimewa, nama Muhammad Al-Amin, telah ditolak oleh mereka. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, kemudian masuk ayat berikutnya, walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Dan sungguhnya telah tetap janji kami kepada hamba-hamba kami yang menjadi rasul. Sungguhnya mereka itulah orang yang pasti mendapat pertolongan, dan sungguhnya tentera kami itulah yang pasti menang. Jadi ayat yang lalu mengancam golongan derhaka ni dengan ancaman yang serius, iaitu kelak mereka akan mengetahui sifat akibat buruk kekufuran mereka, iaitu seksa yang pedih. Ini ayat di atas bagaikan menyatakan, kami bersumpah bahawa seksa itu disebabkan kerana mereka, kerana telah menjadi ketetapan kami, siapa saja yang menderhaka dan menolak ajaran yang disampaikan oleh Rasul kami pasti akan dikalahkan serta mendapat nasib kecelakaan. Kami bersumpah, walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin, kami telah bersumpah bahawa menjadi ketetapan kami kepada golongan yang kami utuskan, bahawa mereka lah semata-mata yang akan menang, mereka lah semata-mata yang akan mendapat pertolongan. Perkataan sabaqat ni tuan-tuan, ni ambil perkataan daripada perkataan samqu, musabaqah. Sabq maknanya mendahului dalam satu perjalanan, tapi makna ni kemudian berkembang sehingga digunakan dalam maksud lain, satu yang telah terjadi sejak masa yang terdahulu, yang telah ditetapkan Allah sejak azali lagi. InsyaAllah kita akan lanjutkan pada kuliah akan datang. Allahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.